Mazian bin Nik Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon jawapan kepada soalan saya nombor 10. Ya, sila, Yang Mak Menteri. Tuan Betul, terima kasih kepada Yang Muhammad Datuk Dr. Nik Mazian. Tuan Betul, saya ingin mohon menjawab pertanyaan ini bersama-sama dengan 4 soalan yang lain. Kerana dengan isu yang sama, Tuan Betul, iaitu pada 20 bulan Mac, Tuan Oscar Ling Chai Yu Sibu, 23 bulan Mac, Puan Hajah Zuraida binti Kamaluddin Ampang, 28 bulan Mac, Tuan Chua Tian Chang Batu, dan 6 bulan April, Datuk Ko Nai Wong Alu Gajah. Ya, sila, Yang Mat. Tuan Yang Betul, untuk Muhammad Ali Muhammad, langkah kerajaan melaksanakan melantikan kontrak pada graduan perubatan, pergigian dan farmasi mulai 1 Disember 2016 sebagaimana yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam pembentangan bajet 2017 pada 21 Oktober 2016 adalah bertujuan bagi mengatasi masalah masa menunggu penempatan untuk menjalani latihan siswazah dan khidmat wajib. Pelaksanaan lantikan secara kontrak ini adalah berikutan peningkatan keluaran graduan sama ada dalam dalam dan luar negara dan kekangan jawatan tetap. Selain itu, ia boleh menyelesaikan isu graduan lambat diberi penempatan seperti mana yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Sibu, Yang Berhormat Ampang dan Yang Berhormat Batu. Bagi menjawab pertanyaan Yang Berhormat Pasir Putih seterusnya, secara umumnya, pelaksanaan pelantikan secara kontrak tidak memfokuskan kepada hasrat KKM untuk menjimatkan kos perbelanjaan. Di mana yang saya maklumkan sebentar tadi, pelantikan secara kontrak tersebut adalah bertujuan untuk menyelesaikan isu sebenar graduan yang meningkat berbanding dengan penempatan latihan siswazah yang mana penjabatan tetap adalah terhad. Ini kerana setiap graduan yang ingin mengamal perubatan di Malaysia adalah tertakluk kepada Akta Perubatan 1921 di mana mereka perlu diberi peluang menjalani latihan siswazah terlebih dahulu. Bagi menjawab pertanyaan yang dikemukakan oleh Muhammad Sibu mengenai bilangan graduan yang ditawarkan pelantikan secara kontrak, dimaklumkan bahawa mulai 5 Disember 2016 hingga 16 Februari 2017 sejumlah 2,335 pegawai yang berdaftar dengan Seluruhan Jaya Perkhidmatan Awam ataupun SPA telah dilantik secara kontrak, merangkumi 1,297 pegawai perubatan, 526 pegawai pergigian dan 512 pegawai farmasi. Pelantikan akan dilaksanakan secara berfasa sepanjang 2017 yang dijangka melibatkan seramai 9,300 graduan lagi. Tuan Diputuh. Sehingga 20 Februari 2017 terdapat seramai 5,651 calon graduan yang telah berdaftar dengan SPA. Daripada jumlah tersebut, seramai 5,547 iaitu 3,446 graduan perubatan, 979 graduan pergigian dan 1,122 graduan farmasi telah berdaftar dan dipanggil temuduga tetapi belum dilantik oleh pihak SPA. Manakala baki seramai 104 telah dilantik tetapi telah memohon penangguhan. Bagi menjawab pertanyaan Yang Amat Alu Gajah pula, pelaksanaan pelantikan secara kontrak tidak akan menjejaskan doktor yang sedang berkhidmat dalam perkhidmatan awam kerana mereka telah pun dilantik secara lantikan tetap sebelum dasar baru berkuat kuasa. Tuan Betul. Alih Alih Mat, setakat itulah sesi soal jawab lisan untuk pagi ini. Atuh.